tanggal 1 bulan 8 57. Sebagai seorang juruterbang bersama Syarikat Penerbangan Kebangsaan, saya bangga mengibarkan Jalur Gemilang ke serata dunia bersama Malaysia Airlines. Hashtag sayangi Malaysia ku. Dengan mengibarkan Jalur Gemilang, ia merupakan satu cara untuk saya menunjukkan semangat cintakan negara. Hashtag sayangi Malaysia ku. Walaupun kebanyakan masa saya berada di luar negara, tapi saya akan pastikan Malaysia sentiasa bersama dengan saya. Hashtag sayangi Malaysia ku. Sebagai pramugari, saya mempunyai jadual yang begitu padat. Tapi saya akan tetap memastikan untuk memasang Jalur Gemilang di rumah. Hashtag sayangi Malaysia ku. Hujan emas di negeri orang, hujan batu di negeri sendiri. Lebih baik di negeri sendiri. Jika bukan rakyat Malaysia yang sayangkan Malaysia, jadi siapa lagi? Hashtag sayangi Malaysia ku. Satu suara laungkan, ini kita punya.